Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat-sahabat rakan-rakan Facebook yang dikasih sekalian Betang ini tim sekretariat NGO Bebaskan Tanah Pahang ataupun dipanggil sekretariat gabungan NGO SENTAP pada hari ini masuk ke lokasi uh, Sungai Calit berhampiran dengan uh, Gunung Benum di mana berhampiran dengan kawasan yang diceroboh yang masih lagi belum ada tindakan daripada pihak berkuasa semalam 8 hari bulan Mei Duli Tuanku Sultan Pahang telah mencemar Duli turun sendiri ke daerah Raub melawat pejabat daerah dan meninjau sendiri kawasan yang diceroboh yang ditebang di Sungai Kelau dan satu pengumuman daripada Duli tuanku yang tuanku sendiri terkejut maklumat yang beliau terima keluasan tanah yang diceroboh di daerah raub saja ialah 10521 hektar bersamaan dengan 26000 uh, ekar dan bersamaan dengan keluasan 14700 padang bola saiz padang bola dan 2.1 keluasan dua kali ganda keluasan Putrajaya. Itu ceroboh hanya di kawasan Raub sahaja. Ini maklumat yang terkini yang didedahkan pada hari semalam. Dan sebelum itu tuanku telah mendedahkan di dewan uh, undangan negeri di Kuantan di mana tuanku telah menegur pentadbir-pentadbir tanah dan menegur kerajaan negeri berkaitan dengan lebih kurang 14,494 hektar bersamaan lebih kurang 35,000 ekar tanah telah dikesan, telah diceroboh di Pahang. Tuan-tuan bayang, bila tuanku turun ke daerah Raub, maklumat telah berubah. Makin besar lagi sehingga tuanku sendiri terkejut. Dia ingat dulu lebih kurang 35,000 ekar saja. Ha, 14,000 atau hampir 15,000 hektar. Tiba-tiba kali ini keluasan tanah itu telah berubah di mana di kawasan daerah raub saja 10000 ha 521 hektar bersamaan dengan 26000 ekar jadi tuan-tuan bayang satu daerah seperti raub 26000 ekar bayangkan 11 daerah lagi 10 daerah lagi kalau 10 daerah ini keluasan yang ada diceroboh mungkin sekitar kita ambil lah kalau sini 26 ribu eka mungkin lah di kawasan lain tu 20 ribu lah kita katakan sudah berjumlah lebih 220 ribu tuan-tuan 220 ribu ni luas mana besar tuan-tuan ya itu yang dapat dikesan belum lagi yang tidak dapat dikesan dan kita hari ini berada pada hari Jumaat lepas solat Jumaat tadi turun sebagai menjunjung titah Tuanku tak setia menjadi mata dan telinga membantu tuanku sejak daripada 1 September 2020 lagi kami sudah turun ke raut ini membuat tinjauan masuk ke SPRM bagi bersama polis pergi bersama dengan SPRM pergi bersama dengan Jabatan Hutan ha kita pergi ke banyak tempat termasuklah uh, menghantar memorandum ya ke pejabat hutannya ke Sperang Negerinya ke pejabat menteri besarnya ya jadi semua yang telah kita laksanakan sehingga naik ke istana mengantar memorandum ke istana Pekan istana Pahang ke istana negara Kuala Lumpur waktu itu Duli Tuanku Sudapa masih lagi menjadi yang kita agung di Kuala Lumpur di istana negara jadi sebab itu kita dah usaha daripada bawah naik ke atas kemudian turun balik daripada atas ke bawah setelah menang dua kali kita di mahkamah tingkatan dan kita nak melihat sejauh mana kerajaan negeri yang dikatakan nak bertindak tegas itu benar-benar bertindak tegas seperti yang diputuskan oleh mahkamah mereka ini adalah penjenayah penceroboh adalah penjenayah dan Tuan tuanku sultan sri menyatakan bahawa penceroboh ini adalah uh, musuh yang sangat bahaya seperti sama dengan musuh nombor satu negara iaitu dadah ha ini statement daripada tuanku sendiri dan tuanku sendiri bila meninjau Kawasan-kawasan di Ceroboh Beliau Menyatakan dia pun naik darah Bahkan dia sendiri Murka Marah Dan Juga tuanku semalam terkejut pula Sampai keraut Ya ha, Maknanya tiap kali turun ke bawah Tuanku jadi terkejut Ada je benda Jadi sebenarnya sehingga sampai tuanku cakap Kalau benda ni terus boleh luasa Kita seolah-olah kerajaan Pahang ni Tidak ada pihak berkuasa Tidak ada pejabat Tanah tidak ada pejabat hutan, tidak ada pejabat MB. Sebab seolah-olah senang-senang je orang ceroboh ratusan ribu tanah di seluruh negeri Pahang. Jadi tuan-tuan yang dikasih sekalian, oleh kerana kita follow kes ini sejak daripada lima tahun yang lalu. Sebab itulah kita seiring dengan titah tuanku dan kita nak supaya pihak kerajaan negeri, dia bercakap, dia buat bersungguh-sungguh. Jangan dia bercakap main-main. Sebab perkara ini, perkara yang melibatkan tanah air dia jajah ini adalah melibatkan maruah sebuah kerajaan. Kedaulatan sebuah kerajaan itu akan dikira tidak berdaulat lagi bila mana tanahnya dikuasai oleh orang lain. Yakni dijajah. Dan penjajahan ini kalau dulu satu inci, satu satu kaki saja penjajah datang menjajah, pahlawan-pahlawan pahang pahlawan bangkit. Tok Gajah, Tok Bahman, Mak Kilau dah banyak lagi pahlawan-pahlawan melawan pe, penjajah untuk menjajah tanah air ini. Mereka menggadaikan nyawa mereka untuk mempertahankan tanah air ini. Sebab itulah, dalam Islam, hubul watan minal iman. Cinta kepada tanah air itu sebahagian daripada iman. Sebab itu, para ulama' sanggup berperang melawan penjajah sebab nak bertahankan tanah air. Tidak ada tanah air ini, tidak adalah kerajaan. Tidak ada tanah air ini, tidak adalah kehebatan kepada sebuah kedaulatan negeri atau negara. Jadi, sebab itu, kalau kira dengan ratusan ribu tanah-tanah yang dah dikuasai oleh penceroboh ini Kita dapat melihat sehingga kini Walaupun dah dua kali menang di mahkamah Tidak ada penceroboh yang dihukum penjara Saya ingat lagi peringkat awal tu dua ratus lebih ya Penceroboh yang disahkan sebagai penjenayah penceroboh ha? Oleh mahkamah tingkatan Tapi tindakan tidak ada yang didakwa dan dipenjarakan Tidak ada sehingga kini Ini sangat menyedihkan kita kita melihat uh, tidak ada pendakwaan langsung. Sedangkan menceroboh puluhan tahun daripada meng meng mengambil balaknya sampai menanam pokok duriannya sampai mengawal hasilnya, mengeksport. Hasil tidak membayar cukai, kerajaan rugi 30 juta. Dan kemudian dipahamkan sekarang dia ada lebih 70 juta kerajaan pahang rugi. Ini pun tidak ada sebarang tindakan. Tapi cuba bayang kalau orang Melayu yang menceroboh. Tentu orang Melayu akan diambil tindakan dengan tegas. Undang-undang sudah double standard dan kerajaan gagal menguatkuasakan walaupun perintah mahkamah telah pun dibuat dua kali kemenangan bahkan titah tuanku sendiri dengan tegas untuk kita dah sampai masa bertindak dengan keras tetapi puak kuasa nampaknya masih gagal bertindak dengan keras dengan tegas dan kita lihatlah sebab itu kami hari ini turun bila tuanku mendedahkan semalam 10,521 hektar bersama dengan 26,000 tanah di Rauk ni sampai tuanku terkejut pergi ke Sungai Kelau Hari ni kami datang ke Sungai Calik. Apa yang berlaku di Sungai Calik ni? Di seberang sana adalah projek gunung orang panggil apa? Gunung Rela, apa? Rela yang mana semuanya warga Cina menguasai semua. Tak ada orang Melayu. Bukit Banjaran sebesar kebun durian. Dan di sini lebih kurang 300 meter daripada sini. Tuan-tuan tengok laluan ni. Laluan ni laluan utama naik ke Gunung Benong. Tapi tidak ada sebarang roblok pun. Tidak ada sebarang satu kawalan pun daripada mula dulu sampai sekarang tidak ada kalau bebas mereka keluar masuk membawa hasil membawa berbagai-bagai dan ada teman-teman kita di sini memberi info dalam sana lebih 8 km mereka masuk masih tak habis lagi ada yang menyatakan sampai 16 km dan di sana ada kebun di sana ada banjaran di sana kawasan -kawasan di sana ada kawasan-kawasan yang diceroboh di sana ada pusat-pusat berbagai-bagai aktiviti termasuk warga asing dan kita tidak nampak immigration buat kerja. Dan kita tidak nampak operasi pihak UPNP pergi masuk ke kuasa Gunung benung ini. Ini menggambarkan dan membayangkan tuan-tuan betapa keluasan yang sebegini besar tidak mampu diuruskan oleh pihak penguasa yang hanya ada beberapa kerat. Dan tidak akan mampu didudukkan, diselesaikan oleh orang yang hanya suka bercakap di dalam kerusi, yang, kerusi empuk. Duduk di dalam zon selesa. Duduk di pejabat. Bercakap dalam konteks atas angin. Tuanku sendiri turun ke bawah. Tuanku sendiri meninjau lokasi-lokasi. Kenapa pemimpin yang diharap oleh tuanku, yang bersumpah depan tuanku nak menjaga kononnya kazanah negeri ini, mereka tak jalankan tugas. Sehingga kan tuanku sendiri terpaksa buat kerja ni. Tuanku sendiri berdedahkan. Dan mereka orang-orang politik, orang -orang politik ni kebanyakan nak lindungi kawan-kawan dia yang dulu supaya nama kononnya mereka tu baguslah sekarang ni dah Tok Wan dah buat kerja bagus kononnya yang dulu pun bagus juga. Kalau dah bagus apa yang terjadi perlu apa tuanku jadi murka? Perlu apa sampai ratus 100, ribu tanah-tanah kita ni di tangan orang lain? Kalau dah bagus persoalannya bangkai nyamuk boleh ditutup bagaimana mungkin bangkai gajah kita nak tutup. Eh? Jadi tuan-tuan kita menyeru kepada unit penguasaan bersama dengan pihak-pihak uh, yang bertanggungjawab tolong datang ke Sungai Calit ini dan pergi tengok Banjaran Gunung ni sampai ke Gunung Benong sana apa yang ada di dalam sana Laporan yang kita terima daripada risik risikan yang kita dapat terlalu banyak kegiatan haram berlaku di atas sana termasuk daripada warga-warga asing yang diseludup ke sana termasuk pelacuran termasuk dadah dan sebagainya yang ada di sana jadi sepatutnya pihak-pihak yang berkuasa mereka mengambil tindakan dengan serius. Yang menjadi persoalan kepada kita, tiba-tiba kita dengar pengarah UPNP tiba-tiba cakap nak buat pemutihan pula, nak kautim. Nak kautim pula dengan penceroboh. Eh, kerja kau pun tak beres. Ini kawasan calik ni, ni guna benong ni pun 12,000 ribu hekar kau tak ambil lagi. Kau baru kerja tak sampai 500 hekar tu pun tak habis. Tebang baru sikit. Tiba-tiba nak declare, nak kautim dengan penceroboh seolah-olah nak beri peluang mereka masuk dalam pemutihan yang kerja negeri nak buat. Apa benda tuanku dah tegas suruh ambil tindakan. Menteri Besar kata dah dah tak ada kompromi. Tiba-tiba engkau buat kerja baru sikit, tiba-tiba kau dah cakap lebih daripada Sultan bercakap, lebih daripada Menteri Besar cakap. Kau buatlah kerja. Dekat sini pun kau tak pergi masuk lagi. Kat, kat Berguna Benung ni pun kau tak pergi ambil lagi. Berapa? 12,000 ekar lagi kau tak tebang lagi kawasan-kawasan dia ceroboh. Banyak. Diraup saja, belum lagi dia negeri faham. Jadi pengat kuasa yang ada beberapa kerat, so janganlah buat benda yang melebihi daripada kuasa. Sebab tu titah benda-benda dasar ni, biarlah tuanku dan juga pihak daripada kerajaan negeri yang memutuskan kerana dia memerlukan kepada penelitian, kerana ramai lagi seperti veteran tentera, masyarakat-masyarakat ha, yang memohon tanah di kalangan perubahan Melayu yang tak dapat tanah. Sepatutnya golongan-golongan ini patutnya dia beri peluang untuk mengisi tetapi yang kita lihat sekarang mereka tidak ada beri peluang sebaliknya tiba-tiba ada pula kaunting dan kautim lagi macam orang dulu-dulu juga mereka bergaduh sesama sendiri sebab masing-masing nak pergi kaunting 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 pergi ambil ambil bawa toke bawa toke pergi gembak sana gembak sini gembak sana gembak sini Yaudahnya tanah tak terurus tauke-tauke mengangkut hasil akhirnya awak mulalah bila tersepit minta bantuan rakyat untuk menolong maka rakyat seperti kami ni takkan jadi barua kamu Korang yang pergi kauting, pergi rembat segala hasil, segala benda dengan tauke-tauke, bila kau kena tipu, kerajaan yang rugi, kami pula yang nak pergi backup. Ha, jadi sebab itu kita tidak mahu menjadi barua kepada tauke-tauke. Kita tak mahu menjadi barua kepada persyianat-persyianat. Jadi sebab itu kita hanya menolong loli tuanku sebagai rakyat yang setia kepada raja dan negara. Jadi sebab itu kita nak melihat sembilan perkara ini dilaksanakan atau tidak. Pertama, penceroboh tanah didakwa atau tidak. Kita dapat lihat sekarang tidak ada yang didakwa walaupun dah 40 tahun menjarah tanah yang kedua pengkhianat yang bersubahat didakwa atau tidak pengkhianat perispirain masih tengah beraba tak jumpa-jumpa fail 2021 pun lesap ha, 32 suspek pun tak ke mana sampai ke tahap buka pula lagi fail baru 2025 ha, ini pun menunjuk kegagalan ispirain yang ketiga fakta sebenar kelulusan tanah yang diceroboh ya, yang kita lihat pengumuman daripada MB menyatakan rizab Melayu meningkat 100%, 100. tetapi pernyataan daripada tuanku sendiri kerajaan kerajaan rugi sekarang tanah begitu banyak diceroboh. jadi satu benda yang bercanggah antara kenyataan MB dan kenyataan uh, tuanku sendiri nah ha? supaya kalau tuanku tak turun ke bawah kita pun tak tahu lagi keluasan tanah yang diceroboh mana pejabat daerah mana orang yang bertanggungjawab terhadap tanah, tanah kenapa mereka sembunyikan maklumat ini daripada tuanku mereka tak sembunyikan daripada rakyat menunjukkan mereka ada kepentingan sehingga mereka sembunyikan perkara-perkara ini yang ketiga Jumlah tanah yang diambil berapa? Dan baki yang masih gagal diambil berapa? Jadi tanah ini begitu banyak lagi yang belum diambil. Tak sampai 10% keluasan tanah ini yang pihak kerajaan dapat ambil. Jadi menunjukkan begitu banyak lagi ya. Eh, Tanah-tanah ini perlu diambil dan uh, dia di, di, di apa di diambil semula kuasa kuasa daripada penceroboh. Dan yang keempat sejauh manakah ketegasan MB dan UPNP jadi kita nak lihat MB tegas sangat tak mana. Kalau cakap kita nampak dalam akhbar, dalam paper tegas sangat. Tapi kalau tegas kenapa tak tangkap penceroboh ni? Kenapa tak ambil tindakan mahkamah dah bagi kemenangan? Kenapa tak dakwa mereka-mereka yang terlibat? Kenapa tidak bertindak tegas? Ha? ha jadi menunjukkan kalau tegas tu takat tebang pokok, itu baru tegas dengan pokok. Perkhianat yang buka ceroboh tanah tu tak di tak tuan pokok tu tak didakwa. Kita nak lihat tuan yang menceroboh tu, tuan tu didakwa. Pokok tu tak bersalah. Kalau setakat tebang pokok, kita hanya hukum pokok. Tuannya yang menceroboh cara haram menanam pokok tu, kita tak ambil tindakan. Bermana masih berlaku kegagalan dalam ketegasan MB dan juga unit kuasa negeri Pahang. Kita nak lihat kenapa kuasa gunung benar ni. Kuasa-kuasa ni tak diperi masuk. Kenapa tak ada orang blok? Kenapa tak ada kawalan? Bebas mereka keluar masuk. Dan bebas mereka mengaku hasil. Dan apa gunanya kita ada kuasa? Apa guna lantikan unit kuasa kalau mereka tak buat kerja? Jadi jangan nak berlakon saja di hadapan rakyat. Rakyat nak melihat ketelusan dan kualiti kerja kamu. Sebab itu kami turun nak melihat, memantau supaya rakyat di luar tahu cerita sebenar. Kalau kita tak turun ke site kita tak tahu. Tapi laporan daripada mereka yang hari-hari duduk kat sini inilah maklumat yang kita terima. Keluar masuk bebas, roblox satu pun tak ada. Mereka bebas mengaku hasil dan di dalam sana ada pula berbagai kegiatan warga asing banyak immigration langsung tak buat tindakan banyak kegiatan dadahnya, kegiatan pelacuran dan macam-macam yang ada di dalam sepanjang banjaran gunung benung ini. Kenapa mereka tak bertindak? Kenapa mereka tak buat sekatan? Kenapa? Sebab tu ada sahabat tu cakap tadi, sampai dia kata, kalau lah puan kuasa tak boleh buat, bagi mari askar. Buat camp kat sini. Biar askar yang buat roblox. Kami boleh atasi masalah ni. Kalau pun unit puan kuasa tak boleh buat kerja nak berkampung, biar askar buat camp kat sini. Biar dikawal selia oleh askar. InsyaAllah mereka boleh ambush Sebanjak banjaran guna-beno ni boleh embus semua tempat-tempat yang ceroboh. kenapa tak guna askar? tak guna kekuatan tentera kita sedangkan ini adalah pengkalan daripada komunis conco dulu mereka ni kubu-kubu mereka di sini sarang-sarang -saran mereka kenapa askar yang berjasa dulu tidak diketengahkan? veteran-veteran boleh membantu kita NGO pun boleh membantu tetapi mereka ketepikan peranan kita dan mereka rasa mereka sangat kuat dengan hanya 150 orang anggota uh, last sekali apa yang kau buat? ini pun kau tak boleh buat tenganga ha lorong masuk keluar masuk orang satu roblok pun tak ada macam-macam kegiatan kat gunung benong ni apa yang kau orang buat jadi nak menunjukkan cakap tak serupa bikin jadi sebab itu kita nak benda yang kami dedahkan ini tuan-tuan pergi desak pihak kerajaan kenapa mereka buat kerja macam ni dan kita ingat amar, eh, ingatkan apa ingatan kepada ketua pengat jalankan kerja kamu dulu jangan sibuk nak pergi offer pemutihan pula dengan puak-puak penceroboh ini Oh, Abdul Rahman ni patut didakwa, di penjara. Pokok-pokok dirampas, tanah-tanah ni semua diambil. Bukannya kau pergi nak kauting pemutihan pula, nak offer balik. Dengan Melayu tak offer pem pemutihan. Dengan bangsa tu beri raya nak offer. Ni apa hal ni? Jadi kau ni tak patut buat macam tu. Kau buatlah kerja kau. Kau baru tebang berapa pokok. Baru tak sampai 500 hekar. Ada dua belah ribu hekar lagi. Tak usik. Buatlah kerja. Jadi sebab tu kita melihat kepada perkara ini. Kita tidak boleh biarkan. Kerana dia sudah melibatkan uh, kepada uh, kegagalan dalam operasi. Dan kemudian kita juga nak melihat parti dalam ni. Kenapa immigration tak, operasi tak angkut. Kita dipahamkan banyak. Kita risau ni 1.2 juta uh, pelancong Cina masuk ke dalam negara tak keluar. Dia laporkan begitu. Dan kita tahu pelaku, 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 pelancong ni pergi, pergi berlindung kat mana. Yang kita bimbang mereka akan jadi puak-puak tempat. Aa, apa kebun-kebun punya usahawan ni akan ada port-port immigration yang mungkin daripada macam-macam negara katanya daripada Thailand ada Bangladesh ada China ada macam-macam orang -macam. selia ada kita ha Nepal, Aa, Nepal ada buat operasi immigration buat kerja apa datanglah ke gunung benung ni pergi check pergi angkut aduh ha pun kita nak ingatkan carilah sampai jumpa lah, payah benar ke nak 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 jumpa takkanlah dah 40 tahun seorang pun tak jumpa. Tanah dah ratus ribu dah kena rembat. Takkan seorang pun tak jumpa. Mustahil tak jumpa. Cuma mungkin ada sebab-sebab kenapa tidak diambil tindakan. Senarai tu dah ada. Jadi kita tidak mahu lagi benda-benda ni akan menjadi ha, tengok tu. Keluar masuk, keluar masuk. Mana ada roblok Kemudian nombor tujuh. Adakah masih ada kauting, runding semula dengan penceroboh setelah pihak berkuasa istihar untuk bertindak dengan tegas. Setelah Sultan beristiha untuk bertindak dengan tegas. Ha, ni kita tak nak ada pula yang nak kau tim dalam keadaan tuanku dah suruh bertegas. Menteri Besar dah suruh bertegas. Tiba-tiba ada pula buat kuasa nak buat kau tim pula. Nak suruh beri pula peluang pemutihan dan sebagainya. Jangan buat kerja macam tu. Rakyat faham tengah marah. Tuanku tengah marah. Tolonglah faham. Kau cakap kau buatlah. Jangan sampai kau cakap nak main-main pula menyebabkan orang oh, rakyat rasa tertipu menyebabkan oh, orang rasa tertipu terus bermain-main macam cakap orang politik agni lain esok lain lusa lain cakap telus sajalah kemudian kita juga nak melihat agihan setelah dia diambil dia alih adakah kebajikan pribumi Melayu Islam yang berjasa akan terbela kita nampak banyak bateri tentera berjuang putus kaki mati tapi tak dapat tanah begitu juga dengan ha, polis yang berjuang begitu juga dengan apa banyak orang-orang yang berjasa di kalangan NGO madrasah apa semua ni mereka pun nak juga satu tanah yang boleh diusahakan secara kelompok untuk datangkan projek ekonomi untuk sebagaimana orang-orang Cina di sini boleh kaya satu bukit, dua bukit, tiga bukit itu boleh kaya dengan hasil durian yang diekspor ke Singapura dan sebagainya mereka boleh jadi kaya dengan pendapatan kebun-kebun yang banyak eh orang Melayu pun berhak juga mendapat benda tu kenapa untuk orang Melayu tidak ada kenapa tidak ada tapak-tapak 10,000, ribu, 20 ribu yang beri kepada orang Melayu untuk orang Melayu usahakan untuk sebagai ladang-ladang dan kebun-kebun sebab benda ni diberi tetapi ada ke benda tu masih lagi bersikap orang-orang tertentu mengaut-mengaut dengan cara tamak bila tak boleh settle mulalah serah kepada tuanku suruh tuanku selesaikan bila tuanku kena macam tu kita rakyat kesian terpaksa juga bantu tuanku ini semua permainan daripada tangan-tangan orang-orang yang tidak bertanggungjawab kemudian yang kesembilan kita nak menyeru kepada rakyat yang cintakan agama raja bangsa dan tanah air supaya menjadi mata dan telinga tuanku ya kalau ada nampak macam ni redahkan Jangan disimpan. Kita kena dedahkan. Dan juga setiap berdoa lepas solat di rumah ataupun di surau madrasah, solat ajaklah untuk keselamatan tuanku, keselamatan pejuang-pejuang pisah belilah, keselamatan kita semua di madrasah di mana semaya ajaklah supaya Allah bebaskan pahang kita ni daripada penjajahan-penjajahan ini dan pengkhianat-pengkhianat ini dihukum oleh Allah Taala dan mudah-mudahan Allah merdekakan tanah air bumi pahang dan rumah dan mudah-mudahan daerah-daerah lain juga dapat dibebaskan serta pilot projek kejayaan di Pahang ni nanti akan jadi contoh ke negeri-negeri lain mudah-mudahan negeri lain juga dapat mengambil tanah-tanah yang diceroboh di negeri lain. Jadi ini harapan kita supaya kita dapat menggerakkan gabungan dan insya-Allah kami sedang meninjau tapak untuk mengadakan solat hajat perdana dan insya-Allah saya kira benda tu setelah kami dapat tapak ni nanti kita akan umumkan tarikh untuk kita turun bersama-sama ke lokasi hampir dengan kawasan diceroboh ini untuk solat hajat perdana memohon bantuan Allah Subhanahu taala mudah-mudahan Mudah-mudahan Allah berikan bantuan. Tim-tim kita yang ikhlas diberi bantuan oleh Allah Ta'ala. Tuanku dijaga oleh Allah Ta'ala. Penguasa yang ikhlas dijaga oleh Allah Ta'ala. Dan orang yang khianat akan dihukum oleh Allah Subhanahu Taala Dan penceroboh ini juga akan dihukum oleh Allah Subhanahu Taala. Jadi kita harap bumi kita dapat dibebaskan. Jadi Dazuk silakan. Ada Dazuk nak tambah sikit. Jadi Alhamdulillah. Jadi saya harap uh, dengan pendedahan ini, petang ini. Tuan-tuan dapat bersedia kerana mungkin dalam seminggu dua atau hujung bulan ni kita akan menggerakkan lagi sekali lagi kita akan berkumpul di Rauk bagi kita mengadakan solat hajat atau munajat perdana bebaskan tanah pahang insyaallah kami daripada sekretariat gabungan NGO bebaskan tanah pahang akan menjadi tuan rumah dan akan bergabung dengan madrasah-madrasah pondok madrasah guru-guru persilatan NGO-NGO veteran tentera dan sebagainya kita akan membelaskan untuk kita berhimpun dan kita sedang berurusan dengan pihak berkuasa, pihak polis dan sebagainya mudah-mudahan bantuan daripada Allah Taala itulah yang penting kerana dengan Allah mereka tak boleh tipu lagi. Mungkin dengan manusia, dengan tuanku, dengan raja, dengan siapa, ada pihak yang boleh tipu dan berpura-pura. Tetapi dengan Allah Subhanahu Taala mereka tidak boleh berpura-pura. Biarlah yang tak dapat hukuman dunia, Allah akan balas hukuman baginya di akhirat kerana malaikat tentera Allah, polis Allah tak pernah tidur mencatat segala apa yang telah mereka buat. Untuk tanah air ternyata ni. Sekian berita daripada Calik. Gunung Benung. 9 Mei. Pukul berapa? Lebih kurang pukul 4. 40 petang. 45 petang. Di uh, medan kita. Kaki Gunung Benung. Di sungai Calik ni. Terima kasih.